E. 4. C. 5. Knight. F. 3. D. 6. D. 4. C. Takes. D. 4. Knight. Takes. D. 4. Knight. F. 6. Knight. C. 3. A. 6. Bishop. D. 3. E. 5. Knight. D. E. 2. Bishop. E. 7. Castle. Kingside. Castle. Kingside. Knight. G. 3. Bishop. E. 6. Knight. D. 5. Knight takes D5. E takes D5. Bishop C8. F4. Knight D7. Knight F5. Bishop F6. C3. E takes F4. Bishop takes F4. Knight E5. King H1. Bishop takes F5. Bishop takes F5. G6. Bishop H3. Rook E8. Rook C1. B5. A4. Bishop G5. Bishop takes E5. Rook takes E5. Rook A1. Queen B6. Bishop D7. B takes A4. Queen C2. Rook B8. Bishop takes A4. A5. B4. A takes B4. C takes B4. Bishop E3. Bishop C6. Queen D4. B5. Rook H5. G3. Queen G4. Queen G2. Queen D4. Rook A D1. Queen C5. Queen F3. Rook F5. Queen E2. Rook E5. Queen D3. F5. Rook A1. Rook F8. Rook A4. King G7. Queen C4. Queen B6. Rook A6. Queen C7. Queen B4. Rook B8. Rook E1. King F7. Queen C4. Queen E7. Rook A2. Rook E4. Queen D3. Bishop C5. Rook A E2. Rook takes E2. Queen takes E2. Queen A7. Queen E6. Check. King G7.
Queen e7, check. Queen takes e7. Rook takes e7, check. King h6. Rook e8. Rook takes e8.